Menangkap penjahat dengan mesin masa. Saya rasa seronok betul lah hari ini. Sampai waktu balik saya tak kena marah dengan cikgu. Bukannya selalu dapat rasa macam ni. Balik nanti nak bagi tahu Mama lah. Harap dapatlah makan kek petang nanti. Nak bagi tahu Mama lah. Siapa yang menyorok kat sana tu? Bisinglah. Awak pergi sana lah. Macam suara saya aje. Apa ni sakit dah? Bunyi tu macam dari kelas saya je. Apa benda agaknya tu ya? Apa sebenarnya dah berlaku ni? Awak yang buat ke? Bunyi apa yang kuat tadi? Cakap siapa yang pecahkan? Cikgu, saya nampak dia yang pecahkan tadi. Tapi cikgu bukan saya yang pecahkannya. Apa pula? Cuma awak seorang je kat dalam ni. Ya betul, tapi bukannya saya yang pecahkan lah. Betul cikgu, bila saya datang tadi, cermin dah pecah dah. Pecahkan cermin memang salah. Tapi kalau menipu lagi salah. Pada muka. Saya ingatkan saya tak kena marah tadi. Siapalah yang punya kerja ni? Saya cari bola ni lah. Awak yang pecahkan cermin tu kan? Jangan merepek lah Nobita. Kenapa awak ni teruk sangat, Sunyo? Bukan saya lah. Awak teruk saya ya? Mana ada? Saya tak buat teruk saya pula. Awak tak nak mengaku ya? Nanti bila saya dapat bukti, saya akan buat awak sampai terkencing tau. Sunyo, awak jagalah Sunyo. Saya pasti Doraemon akan tolong saya nanti. Apa? Awak kena marah dengan cikgu walaupun tak bersalah. Jagalah cikgu tu, biar saya ajar dia cukup-cukup. Nanti saya rasa Sunyo lah yang buat semua ni. Baik, jom kita kerjakan Sunyo. Nanti dengar dulu apa yang saya dah cakap. Saya dah dapatkan bukti dululah. Apa lagi, jomlah pergi gunakan masa-masa. Yelah, nanti kita boleh tengok siapa sebenarnya yang pecahkan cermin tu tadi. Dah sampai. Senyap je ni. Kelas masih belum habis lagi lah. Saya tertidur dalam kelas lah. Bangunlah. Nanti kena marah lah. Siapa benarkan kamu keluar kelas sebelum waktu rehat? Guru besar. Cikgu salah faham. Sebenarnya mana ada saya ponteng kelas. Ya, betul tu. Kan saya ada dalam kelas, cikgu. Kalau macam tu, cikgu minta maaf ya. Apa? Lari! Nasib baiklah kita cepat lari, kan? Cuma saya seorang aja yang masih belum keluar lagi. Apalah yang awak buat kat dalam tu? Sekarang saya dah boleh balik. Balik nanti saya nak main apa ya? Baiklah, saya nak rancang dulu. Awak ni suka belengah lah Nobita. Sebab tu jadi macam ni. Baru saya ingat. Kat sana tu lah tadi ada orang menyorok tau. Maklumat penting macam tu bagi tahu awal-awal. Kita tunggu sini sampai orang datang. Masuklah ke dalam sikit. Ada orang datang lah. Siapa yang menyorok kat sana tu, ha? Nyoroklah, nanti ada orang nampak. Bisinglah, awak pergi sana lah.
Jauhnya bola tu terbang. Yang awak bagi bola senang tu buat apa? Pergilah ambil. Teruknya. Ya! Sakit tak? Kalau tak silap bola tu terbang ke sini tadi. Jadi sayalah yang pecahkan cermin tu. Ya, macam tu lah. Rasa tak sedar hatilah pasal tadi. Rasanya Nobita kata nak cari bukti. Entah-entah betul bola saya tu yang pecahkan cermin tu. Yelah. Saya rasa kalau Nobita marah tak apa lagi. Tapi kalau dia mau marah, habislah saya. Baiklah, saya nak pergi minta maaf ke Nobita sekarang ni juga. Betul ke? Ya, betul. Benda dah nak jadi, nak buat macam mana lagi? Lupakan aje lah. Betul tu. Oh dah makin matang lah.